Rumah membangun hanya berlandaskan Al-Quran. Negara yang maju dengan pimpinan yang telus. Rumah membangun hanya berlandaskan Al-Quran. Negara yang maju dengan pimpinan yang telus. Akhlak peribadi Muslim menjana transformasi. Al-Quran pegangan diri, ummah wasatiyah. Lahir insan bawa kebenaran, akhlak muda jadi amalan, ukhuwah terjalin dalam keridhaan. Al-Quran sunnah jadi pegangan, kan lahir insan bawa kebenaran, akhlak muda jadi amalan, ukhuwah terjalin dalam keridhaan. Yang Esa, memang
arah kejayaan. Menjadah